Yang bawah enak jadi. Sebab tu kalah. Saya punya apa? Jasad. Kampung saya. No. Gaya mana yang buat kami punya burung kan? Apa sekarang buka bunga. Dia sekarang buka bunga. Tak ada. Ye. Yes, itu je show kita malam ni. Hidup apa yang nak dicapai tu sudah capai. Apa tu? Apa tu apa kena lagi gelaban, lagi gelaban. Tu yang ingat. Hidup ni jangan ada penyesalan lah. Sebab dia tak akan ada hentinya ya. Sepatah tu kata ya kak. Awaklah wakil kat HR punya office tu. Apa? Alah. Eh, habis dah. Habis. Cepat tong, cepat tong. Cepat tong. Dia buka-buka. Dia buka-buka. Dia buka-buka. Eh, tak mati juga. Eh, tak mati juga. Jadi, nak cakap apa lagi? Saya penat tau, saya penat. Tau. Saya nak balik. Saya. Daripada pagi, bang. Daripada pagi. Kiranya, kiranya. Abang Mayor tak? Lagi hidup bagi kelaban. Dia ICU, CCU, Amerika Syarikat especially. Honeymoon? Api bomba, honeymoon. Dia bunuh diri. Dia gila bang, dia gila, dia gila. Bomba, ICU, CCU. Bang, cakap apa bang? Sekarang ni kan, kita belajar macam mana mati api kan. Alright. Nanti kita belajar macam mana kasih hidup api. Dekat mana itu hotel sana? Sana. Dekat sana. Sana, sana. Ada ofis belakang sana. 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 Okay, movie kita bakar eh. Okay. Yang bakar bukan. Cakap sabar sikit boleh? Bah, kalau tu apa ni? Api, kalau api. Kalau tu api mau padam, jangan guna air. Panggil bomba saja. Panggil bomba saja, biar tu bomba padam. Okay? Biar. Okay, bang, okay. No comment. Ah, no comment. Saya tahu kita abang kat sana bang. Saya tahu. That's why no comment. That's why no comment eh. Kita abang apa ni macam kat Arab lah, berdebu. Dia tengah reda kan di ni. Kita betang. Reda kan. Reda kan. Kan di ni. Tengah reda. Ya, senang. Kalau terbakar lari lu. Selamatkan diri sendiri lu. Okey, tak cakap kedah boleh cakap kedah. Cakap kedah. Sini. Okey, terima kasih. Terjadi berkata, okey. Nak abang. Jangan kawan dengan api. Jangan kawan dengan api. Kenapa? Sebab nanti lama-lama kau kena api. Boleh makan kita. Boleh apa tadi bang? Boleh dengar tak? Tak dengar, tak jelas. Boleh apa tadi bang? Kalau tak boleh membakar diri kita. Oh, right. Membakarkan diri kita. Jangan main kawan dengan api. Kawan dengan api eh? Mak tak bagi eh? Mak tak bagi kawan dengan api. Isak ukur boleh. Isak ukur boleh? Ada ukur bang? Ah, lambat abang. Okay, ada dua, ada dua. Nak kata apa-apa tak? Subscribe. Zam apa? Zam Q. Zam apa Zam? Zam Zek. Subscribe Zam. Zek. Zam Kutut. Zam Kutut. Zam Kutut eh, Arat. Ya. Yeah. Abang tak nak apa-apa ke? Bisu. You bisu lah? Bisu tak boleh nak cakap apa-apa lah. 87. Angguk macam mana angguk? Oh, 87. Angguk okey lah. Angguk boleh. Saya tak pandai cakap bahasa Melayu pula tu. Tak faham. Macam mana saya cakap bahasa Melayu? Saya cakap Melayu kan. Saya nak cakap apa ni? Saya cakap saya tak faham bahasa Melayu. Tak tahu nak cakap bahasa Melayu tu macam mana. Kan Faiz? Betul. Kan senang. M-E-L-A-Y-U. Melayu. Untuk apa tu maknanya? Kita belajar ikut buku memang kena ikut. Cara. Jangan cacah fokus ba. Kau ni. Balapan kan kau. Tadi ni terapan tu kena jarak yang selamat. Tuan nak tak pakai DPE. Bahaya kan sebab panas kan. Kita sebab pakai DPE yang mana tak risau. Tak boleh bakar orang. Lam. Tak apa. Kalau ada masa. Ah, besok. Ni. Bang kita orang ada wakil. Tak apa. Bakar dia bang. Bakar je bang, tak ada guna je. Boleh ada soalan ni. Encik ada soalan tu. Kuduh. Encik dia nak tanya. Api. Bakar. Payah segusha dia lagi. Kira-kira kalau tuan-tuan.
No. No. Oh, kedai cakap macam tu. No, no. Ya, ya, ya. Saya nak cakap apa? Saya nak cakap apa? Jangan bermain dengan api. Right. Mainlah dengan perasaan orang gitu. Main dengan DYB sini tau. Dia sebelah. DYB sini ya. Saya memang dah selama ni memang dia banyak tolong saya lah. Rumah saya dulu papan. Ha? Sekarang dah di jamban. YB. Undi dia. YB dia akan pula banyak cara selepas ini untuk makan ni. Makan petang. Makan petang dekat. Makan petang dekat. Dia untuk makan. Okay, dekat ballroom eh. Ballroom. Okay, let's go. Now it's different. What issue, brother? She don't want to try. That's the issue. What? She said we bully her. What? Yalah, you all bully me. Yeah, go and give you stuff. Alamak. No, Shafiq, not us. Bang, how come you, bang? Polis ni ada corner ni. Keren, monya nak leluda dia senyap pada aku. Oh. Tak suka lah. Ke mana tu, bang? Kita akan pergi makan-makan. Makan-makan macam ni, bang? Makan-makan. Okay, I'm back tu. Abang nak interview, bang? Nak interview? Oh, lari, ya? Bye. Alright, mantap. Okay guys, don't forget to sarapakat. Oh, apa datang memang nak makannya? Makan. Ni saya tak balik. Cakap sabar sikit. Kenapa bakau berubah kau? Kenapa bakau? Kamu dah lama makan kat sini, bang? Bolehlah. Bolehlah, eh? Sedap lah. What's this? Can you explain? What's this? Bang. Ni apa, bang? Okay, bang. Ni apa, bang? Ni burger. Burger RM2. Burger RM2. 50 sen. 50 sen kena ada, eh? Popiak RM1. Ni popiak kering ke popiak basah? RM1. Kering. Alright. Ini serunding warna kuning. Tapi bukan serunding. Dia puding. Puding. Serunding puding. Sepunding ah. Sepunding. Okey. Apa nak cakap apa, bang? Mama ikut video lagi habis burger ni. Okey. Satu. Banana tu. Memang kerja sini makan je, bang. Memang atas sini tujuannya pertama. Hari ni menu kita hari ni Krabby Patty ya.